cashless payment eh? Tak guna cashless payment eh? Adik, sekarang ni ada banyak jenis cashless payment. Kita ada duit nak keluar, kad ATM by debit, kad tap on foot. Pelanggan cuma hanya perlu tap kad ATM by debit dekat wireless je. Wireless dan convenient. Hari ni change juga orang. Keep finding kepada semua para usahawan kepada semua para usahawan di luar sana, anda juga boleh mudahkan urusan perniagaan anda dengan menyediakan perkhidmatan pembayaran tanpa tunai. Untuk maklumat lebih lanjut, sila layari laman web yang Thank you.